لك مفعول افعل لا تقل مفعل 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 نصر ينصر نصرا ومنصرا وذاك منصور انصر لا تنصر منصر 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 مد يمد مدا وممدا وذاك ممدود مد لا تمد ممد Thank you.
زمن مكان حسن يحسن فهو حسن أصل لا تحسن محسن محسن ومدخما فهو ضخم أضخم لا تضخم مدخم Oh.
التعلم والتعليم والتذكر والتزكيب والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Siapa di mana al-bab al-awwal nah itu kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi'ulumihi al-bab al-awwal bermula bab yang pertama. Al-awwal bermula bab yang terlebih dahulu ia daripada bab yang lain. Kalau kita al-awwalu dengan mana al-asbaqu isim tafdhi apa nama awala awala ni sabaqa makna dia. Kalau awwalu isim tafdhi daripada awala dengan makna sabaqa asbaq. Ha tu tu. Maka al-awwalu ni sifat bagi al-babu. Sifat bagi al-babu bila nak buat sifat mestilah datang di atas wazir yang jadi wasah nama dia. Wazir isim fa'il ke isim maf'ul ke sifat musyabahah ke sirah mubalaghah ke isim tafdhil ke. Maka di sini al-awwalu tu jadi isim tafdhil. Jadi sifat dengan rupa isim tafdhil orang panggil. Lain daripada tu isim fa'il belaka. Ha, athani, athalisu tu isim fa'il semua. Tapi al-awwalu ni isim tafdhil. Ha, tu pelik pada orang dia. Al-babul awwalu bermula bab. Bab yang pertama. Kita terjemah dengan yang pertama. Jadi asal maknanya yang terlebih dahulu ia daripada yang lain. Ha, tu. Al-babul awwalu bermula bab yang pertama. Bila sebut kata yang pertama, ada yang kedua, yang ketiga. Maka al-awwalu di sini al-awwalu min minal arba'ati atau min arba'ati abwabin. Bermula bab yang pertama daripada empat bab bagi sulasi mazid. Yang kena kata lagi lis sulasiyil mazidi bi thalathati ahrufin. Ada
Bab yang pertama daripada empat bab bagi sulasi mazid. Dia takdir yang mula-mula tu, yang kedua tak kena kira lah. Al-awwalu ay min arba'ati abwabin. Min arba'ati abwabin lis-sulasiyi al-mazidi bithalasati ahrufin. Habis itu. Bermula bab yang pertama ialah al-babu mubtada al-awwalu sifat dia. Istaf'ala qasat lafaya dia jadi khabar. Kerana apa dia al-labzu, kaedah kita hak dia maklum, al-labzu idza qusida, bermula lapa itu. Satu lapa, ikutlah lapa mana isim ke fi'il ke harah ke umum dah. Al-labzu bermula lapa itu sama ada isim, sama ada lapa tu pada asalnya isim atau pada asalnya fi'il atau pada asalnya harah. Iza qusida, apabila diqasat, dikahandak dinok lafzuha, diqasat akan lafadnya, lafad bagi al-kalimat tu dekat dah dah. Al-kalimat tu iza qusida lafzuha, bermula kalimah itu sama ada kalimah isim ke pada asal, sama ada kalimah fi'il ke pada asal, kalimah harah ke pada asal. Iza qusida qaba, apabila dikosak, dikandak, dinok lafzuha, dikosak akan lafa baginya bagi kelima. Kita nak lafa saja. Qusida lafzuha ay faqat duna maknan lah. Tidak ada makna, tidak kandakkan makna. Ha, dikandakkan lafa dia saja. Ya tak lagi dah. Ya kalau selain kalau mesti ada takdir faqat lagi. Kerana bila kita nak ke makna, lazim nak ke lapar katik. Bila kita nak ke makna, ya lazim nak ke lapar. Tapi bila nak ke lapar, tak lazim nak ke makna. Haa, gitu lah. Haa, tu. Habis itu. Maka dia kata, bermula kelima itu, apabila dikosat, akan laparnya, lapar bagi kelima. Nak dilapar saja. Seperti Zaidun, kita nak lapar ya saja. Tak sinok kepada makna, iaitulah seorang yang bernama Zaid tu, kita tak sinok makna tu. Atau doroba, doroba tu tu PMAD, kita nak dilapar doroba ya, tak sinok ke makna makna madi yang mengandungi hadas pukul tu. Tak, tak nak ke makna tu. Bermula bermula kelima itu apabila dikandak akan lapar dia, jawab khobar, bukan khobar lagi dah. Khobar dulu. Al-kalimatu bermula kelima itu iza qusida, apabila dikandak, jumlah iza syarat tu serta jawab dia tu khobar bagi al-kalimah. Bila dikandak akan lapar dia, sorot nascaya jadilah ia, ia kelima tu, jadilah kelima yang kita kandak akan lapar tu alama, alama jinsin, jadilah ia alam jenis, alam nama, nama yang menunjuk atas jenis, jenis benda orang panggil. Nama jenis. Maka sekarang learning istab ala tu kita qasat lafaz saja jadi khabar, maka kena kepada satu nama bagi wazir. Bermula bab yang pertama itu ialah bab, soalan kata babu istaf'ala, ialah bab ataupun waznu istaf'ala. Bab yang pertama ialah wazan ataupun bab istaf'ala. Pakai madi tu yastaf'ilu, kuasat lafa juga tu, atau pada istaf'ala, yani wa yastaf'ilu istif'alan, itu masdar dia, kuasat lafa juga, atau pada istaf'ala. Maka bab ni nak panggil bab istaf'ala pun boleh, bab yastaf'ilu pun boleh, bab istif'ala pun boleh. Bab istif'al pun orang panggil, bab istaf'ala pun orang panggil. Tu. Tapi golik-goliknya kita dah dengar dia mana ibarat dengan masdar bab istif'an. Tu dia. Kalau masalah sulasi ni kak. Tu dia. Habis itu, kalau nasara bab gapo, bab nasara. Jawab kata bab fa'ala yaqulu, ha demo kai, demo pau hok mudarek dia tik.
Nasrani fa'ala yaqulu, kalau daraba fa'ala yaqilu ba dia. Itu. Habis itu. Tak ibarat dengan madi, kerana masdar tu super belakang ibarat dengan masdar. Kita nak kata kena, kita nak kata hai bab gapo nasara. Bab fa'lan tak jadi. Ya muka super betul sulasi mujarrad ni. Tu nasara bab gapo wei? Bab fa'lan. Kalau darabah bab fa'lan, mending pula situ. Kalau tu nasara bab fa'ala yaf'ulu, daraba ba fa'ala yaf'ilu, kalau hasuna ba fa'ula yaf'ulu. Ha, dikira kot tu. Yang pentingnya kita ketik dah kata demo ni satu nama bagi bab. Ha, satu nama bagi bab. Bagi bab yang pertama, istif'alan itu masdar dia. Alih tu tamuh mari tu ada kita tulis dah kaedah dulu lepas dah. Tu. Habis itu ingat molek istaf'ala yastaf'ilu istif'alan. Habis itu satu jumlah habis dah. Nak mulai jumlah baru pula. Jumlah mustanafah. Mauzunuhu istakhraja yastakhriju istikhrajan, bermula timbangan baginya bagi al-babil awal, timbangan bagi bab yang pertama, timbangan yang tertentu dengan bab ini, dengan bab yang pertama timbangan dia. Ha, tu mauzun apa panggil. Adapun istaf'ala panggil mauzun, mauzunum bihi, ditimekan lapalai dengan dia, dialah asal tok. Tok jadi kemah dah apa panggil. Mauzunuhu, bermula timbangan bagi al-babil awan ini ataupun hudamai, rajak kepada istaf'ala pun tak apa. Rajak kepada al-babul awan tak apa, molek dan rajak kepada al-babul awan kerana umum. Ya pakai kira bi. Bermula timbangan baginya ialah istakhraja. Mauzunu tu mudhaf, hu mudhafu ilai, hu domet tu mudhafu ilai. Jadi mubtada tu mauzunu tu syarat mubtada kena isim ma'rifah, maka mauzunu tu dihukum ma'rifah kerana dia idhafat kepada domet yang jadi ma'rifah. Asalnya dia tak ma'rifah, tapi dengan sebab idhafat pada domet maka jadi ma'rifah dia. Maka sah jadi mubtada dengan sebab tu. Tu. Bermula timbangan dia ialah istakhraja yastakhriju istikhrajan. Qasad lafa pula. Qasad qasad akan lafa istakhraja sampai akhir sampai kepada istikhrajan. Qasad akan lafa istakhraja tu jadi khabar bagi mauzunuhu. Maka istakhraja sekarang ini jadi satu nama bagi mauzun pula. Istakhraja iaitu lapa. Ha, terkena saya tu. Bermula timbangannya, timbangan bagi bab yang pertama ialah iaitu lapa istakhraja. Tak sah pasal makna lagi lah. Makna nanti semula tu. Dari mana ayat depan tu. Ialah wazan, ialah lapa istakhraja. Lapa istakhraja. Ha, timir tengok sama berat tak? Sama berat dah dengan istaf'ala. Yastakhriju wa yastakhriju atau pada istakhraja. Ha, cuba timme tengok dengan yastaf'ilu sama berat tak? Istikhrajan wa istikhrajan dan istikhrajan. Ha, cuba timme dengan istif'alan sama berat tak? Tapi istakhraja yastakhriju ni jawab marisa je atau banyak lagi. Maka kena kata masalan istakhraja yastakhriju istikhrajan ay masalan. Aku misal je tu. Aku buat misal je tu. Ha, tu di sana ada lagi bab tu. Ha, banyak lagi. Habis itu wa alamatuhu. Ha, waw istiqnaf semula pula. Waw tu orang panggil waw istiqnafiyah. Ha, lepas tu masuk pada jumlah.
Wa istinafiyah dia tak masuk malaikat pada jumlah ya. Wa istinafiyah ni la tadkhulu illa ala jumlatin. Wa istinafiyah ia tak masuk wa al wawu istina al istinafiyah tu la tadkhulu illa ala jumlatin. Jika dah dia ada tu lah. Wa istinafiyah tidak akan masuk ia malaikat di atas jumlah ya. Maka lepas pada wa tu mesti jumlah ya. Jumlah tu dua, sama ada jumlah ismiyah muqtada khabar ataupun jumlah fa'liyah fa'il fa'il. Maka di sini muqtada khabar lah tu. Wa alamatuhu dan bermula alamat tanda pecemenyo nyo do merojak mana? Rojak kepada al-babul awal. Bermula alamat tandanya, tanda baginya, tanda yang menunjuk atasnya. Idafak alamah kepada hu, idafak dalulin madalun. Itu. Ataupun idafat bimakna lam, lam ikhtisos. Kita maklum dah tu. Bermula tanda, tanda baginya. Alamat dengan makna gapo? Alamat dengan makna apa? Dengan makna al-mu'lamu bihi. Kalau kira. Tak apalah kau kira. Dan bermula alamat bagi bab yang pertama ini. Alamat tu tu mudhaf. Hu dome mudhaf ilai. Jadi mubtada lapa alamat tu. Supaya dengan mauzunuhu dulu. Kira eh. Bermula alamatnya ialah. Khabar. Ayyakuna madihi ala sittati ahrufin. Ialah. Ta'wil masdar. Jadi khabar bagi alamatuhu. Cara tu lepas dah. Ialah bahawa adalah lepas-lepas pun nanti nak tanya, nak ceritanya tu kena boleh royak. Sebab banyak dah. Kalau tak boleh royak lagi ni, seharuh tak kena ngaji dah. Seharuhnya pergi ngaji tempat lain pula. Nampak nak jadi nampak nak lama sangat dah ni. Siapa ke tak boleh royak dah. Sebab temung lapan ni mari apa dah. Mari 20 lebih. Berpuluh-puluh dah temu mai. Kena boleh royak dah. Tentu kepada lapan alamat tu ni kena boleh royak dah. Nanti nak tanya semula-mula. Tu. Bagi orang yang lama tu lah. Yang baru masuk tu kita kata. Maksud lah. Diberi maafkan dia. Dan juga muslim seorang. Maafkan dia. Muslim. Lama kata muslim kata. Oh, kalau tak boleh royak seharusnya tak boleh kena ngaji dah. Wujuh. Tak kena ngaji. Bakal. Tak. Saya tak boleh memang kena ngaji. Tu. Lepas tu kita tengok lepas-lepas hari. Ya kita ni ngaji ni selepas pada kita reti tu kena belajar satu cara lagi. Satu mula-mula belajar mengaji. Belajar mengaji. Apa panggil? Belajar. Belajar dalam mengaji. Iaitulah belajar reti, belajar faham, belajar ingat. Lepas tu lepas pada belajar reti, belajar faham, belajar ingat dah. Faham dah, ingat dah, reti dah. Kena belajar ngajar pula. Belajar royak. Belajar royak. Bukan royak lagi. Bukan ngajar semua lagi. Belajar nak royak. Kena duduk kacak sore, kena duduk uak, kira air mari. Bila lidah kita mula ibasa dengan dia, lagu tu. Barulah kita mengajar. Kita... muzakarah kita menang. Kena belajar mengajar dulu. Jangan kata mengajar lalu. Setengah orang kata, setengah orang tu dia buat berhenti misalnya. Lepas tu dia pergi mengajar. Lepas tu mana ni? Belajar mengajar. Belajar mengajar tak boleh belajar sini. Belajar bel nak belajar lain sejik dah. Tak boleh kena tengah menang tu belajar bel. Atas masjid kena bel sungguh dah. Mana belajar situ? Kena belajar atas sejik. Buka pika dah. Gana budak tu. Tak Allah orang buat. Mana? Ingat. tu.
Apa? Allah agak. Dalam klip tu, apa udak tu? Akan tu. Tak ingat dah. Jebek. Allah. Tapi warning dah. Ha, warning dia tu. Bad, apa? Ya. Jebek apa tu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baiklah. Tengah. Tapi tak apalah si cikgu ya tolak naik ya. Cikgu ya naik ya pun naik dengan warning dia. Tapi nak royak kata kita ni kena belajar mengajar sebelum pada mengajar. Lepas tu belajar mengaji, belajar mengaji ketika mengaji itu dah lah. Belajar mengaji ketika mengaji itu, belajar pahal ketika nak pahal itu dah. Huh? Tapi belajar mengajar ni sebelum pada mengajar. Aduh. Maka kata dia rahimahullah ta'ala, bermula alamat baginya bagi al-babil awal ialah ayyakuna ta'wil masdar jadi khobar bagi alamatuhu. Itu, itu huraian mula-mula. Tapi yang royak orang sekat tu, kalau royak sekat tu dia mau tak payah tak masuk, kita kena kelah tu baik. Kena kira dia mau nampak dulu. Bahawa adalah ayyakuna, bahawa adalah pe'emadinya madi bagi al-babil awal. Bahawa adalah pe'emadinya, pe'emadi yang mana ni? Pe'emadi yang muprak muzakkar ra'ib. Ayat dah. Ayyakuna madihi, ayyakuna madihi pe'emadi baginya bagi al-babil al-awwal. Madihi tu kena kata al-madihi al-mufradu al-muzakkaru al-ghaibu. Kena kata kita pe'emadi yang mufrad al-mufradu, pe'emadi yang mufrad. Lagi pula al-muzakkaru yang muzakkar. Lagi pula al-ghaib yang ghaib. Ha tu barulah sitati arufin. Kalau tak kira cukup tiga ni tak ada linai juga. Ah. Ha tu. Kadang-kadang lebih. Kadang-kadang lagi lebih pula. Bahawa adalah pe'emadi dia yang muprak muzakkar ghaib tu. Ala sitati ahrufin ja'ian, datang ia, ia pe'emadinya datang di atas enam huruf. Datang di atas enam huruf. Anehu. Haa tu. Habis itu sitati ahrufin, sitati mudhaf, ahrufin mudhaf ilai, ala ta'luk mahzub, khobar bagi yakun. Datang di atas enam huruf. Enam daripada huruf idafak sitah kepada arufin, idafak bimakna min, atau dikatakan juga idafak apa nama, idafak khos kepada am. Sitah tu khos, huruf tu umum, ya bukan ni, banyak. Habis itu. Habis. Maka kata dia ne huruf, ada ne huruf semua. Sitati sitati mudhaf, arufin mudhaf ilaih. Sitati baca lagu tu kerana jadi majrur bagi Allah. Kesimpulannya pe'emadi dia ketika muprak muzakkar ghaib tu ada ne huruf. Cuba tengok istakhraja ada berapa huruf? Musling, istakhraja ada berapa huruf? Eh? Tengok di istakhraja ada berapa huruf? Ada apa? Cuba bila tengok ha, huruf mula-mula ke apa? Alih ha. Dua. Sing. Yang ketiga. Ta. Tiga dah. Yang keempat. Kho. Ha, empat dah. Yang kelima. Ro. Habis dah? Habis dah? Eh? Ada sogi. Pakai tak lima? Ne deh. Hasut tai ke apa? Jim. Ah, bila molek nak jawab pun. Ah, dah. Bila molek. Ah, dah.
Habis itu tak apalah salah hok ning tu kita boleh care pula, kerana benda hok boleh care tua ni. Ada benda hok tak boleh care tua ada tu kena cuma lah sikit. Supaya hidup ni ni ya sekali sore berlaku. Ah ya tak boleh care tua ada. Dia punuh-punuh di akhir tu. Tak boleh care lah. Hok ning boleh rojak lagi. Lima ni gitu. Pada mati nak boleh rojak lagi tak boleh rojak dah. Kalau itu kena cuma sikit nak jawab tu. Benda hok boleh sekali sore tu kena cuma. Bermula wa, maka dia kata baka bermula alamat dia ialah bahawa adalah PMRD dia tu jaian, tak ada jaian lagi tak apa. Datanglah ia, ia madi dia. Datai maksudnya sebut kata datai ni dihantarkanlah pakai maudu'an tak apa dah. Dihantar akan dia, akan madi dia di atas enam huruf. Ha tu. Kalau takdir jaian tu atas jalan majad. Ha, kalau takdir maudu'an tu hakiki lagu tu dah. Bi ziyadatil hamzati wassini watta'i fi awalihi. Ha ni pun maklumlah. Lagi pula hashasilan. Hasilan bi bo takluk mahzub jadi khabat yang kedua bagi yakun. Alamat dia itu dat, di at, dihantarkan di atas enam huruf. Lagi pula hasilan hasil iyo iyo madihi. Hasilan timbun terjadi iyo iyo PMAD dia tu terjadi bi ziyadatil hamzati. Terjadi itu dengan sebab bo sababiyah bo harfun jad li sabab. Makna dia sabab sababiyah namanya. Hasil dengan sebab ziyadati dengan sebab ditambah atau dengan sebab menambah oleh engkau. Menambah alhamzati akal hamzah ziyadah idafah masdar kepada maf'ul fa'ilnya engkau. Ataupun bi ziyadatil wadi' alhamzatah wa maka kira ziyadatil wadi' lah. Wadi' tu kena kepada yang menghantarkan luah pakai hak tu umum lah tu. Bi ziyadatil wadi'i alhamzatah, salah kata itu dengan sebab menambah oleh orang yang menghantar luah tu menambah alhamzatah akan hamzah. Jadi idafah ziyadah kepada alhamzati idafah masdar kepada maf'ul fa'ilnya ialah wadi' orang yang menghantar dengan sebab ditambah atau menambahkan hamzah. Kita bubuh hamzah dia panggil. Dan itimat idafah ziyadah kepada alhamzati idafah sifat kepada mausul bi ziyadatil hamzati ay bil hamzatil mazidati. Kena kata kita dengan hamzah hasil dengan hamzah yang diziadahkan ditambahkan akan dia. Tu. Habis. Dengan sebab menambah oleh engkau atau menambah oleh ahli lianya akan hamzah. Tambah hamzah tu baik. Hamzah ni apa panggil hamzah gapo? Hamzah wasan alhamdati ay hamzatil wasli. Ha gitu. Dengan ditambah akan hamzah jadi hamzah wasal. Hamzah wasal kita tambah. Hamzah dia tu hamzah wasan tu kita tambah. Tambah di mana? Depan lagi ni oyak. Satu dah. Asal tiga ke. Ha patut tambah tiga pula. Bidiyadatil hamzati tambah hamzah. Wasini. Ha tu dia. Wasini atau pada alhamzati dan dengan ditambah akan sin huruf sin tu pula. Ha dua situ hamzah sin. Orang panggil hamzah wei muslim wei tak leh panggil alif wei dah. Ha di istakhraja tu dah. Orang panggil hamzah. Tambah hamzah wasin watta'i atau pada alhamzati dan dengan ditambah akan ta. Itu waw ni atau pada hamzati belaka waw li mutlaqin jam'i belaka tu. Cipung kena tiga kali. Tambah hamzah dan sin wa ta'i dan ta.
atau pada alhamzati juga jadi majrur, bukan jadi mudhafun ilai bagi ziyadah. Belaka tu ya tiba atop. Ditambah akan tiga-tiga tu tambah di mana? Ditambah takluk pada ziyadah, tak apa. Ditambah pada permulaan baginyo. Permulaan darinyo, bukan bagi. Permulaan darinyo, dari daripada al-babil awwal, daripada madihi, fi awwalihi, fi awwali madihi. Khoroja. Hok mano boleh bersifat dengan awal sungguh. Hamzah. Sing tu nisbah kepada kharaja, dia ada awal lah juga, tapi nisbah kepada hamzah je nombor dua dah. Ta tu juga nisbah kepada kharaja, dia ada dulu, tapi nisbah kepada hamzah dan sin di belakang dah. Pada awal ni nis'i'tibar bin nisbati li khuraja je, kalau kira dah. Dengan tidak tilik kepada tiga huruf tu. Kalau kita tilik kepada huruf tiga-tiga tu, ta tu bukan awal. Hak awal sungguhnya hamzah je. Tu. Habis situ. Kira lagi, tengok. Kata musannad dengan ditambah akan hamzah dan sin dan ta, ditambah fi awwalihi. Sini kena takdir lagu mana sama-sama. Fi awwali, jadi fi asli, fi awwali aslihi, pada pertama, pada permulaan daripada asal, asal baginya bagi madihi. Kerana apa takdir lagu tu? Kerana madi dia tu ne huruf dah, iaitu istakhraja. Kalau kita gitamah pula tiga pula pada awal fi'il madi dia, jadi kena tambah tiga pula atas ne tu. Jadi apa? Jadi apa? Jadi sembilan. Lalu tu maksudnya pada awannya, awan bagi asalnya, asal madihi. Madihi tu istakhraja, asal ya gapo? Kharaja. Hatamo pada awal bagi asal nu. Barulah jadi ni. Kira nampak tu dah. Pada awalihi, awali aslihi. Pada awal bagi asalnya, asal bagi madihi tu. Pada awal tu dengan nisbah kepada asal, tidak dengan tidak ditilik kepada huruf tambahan tu. Kalau tilik kepada huruf tambahan sendiri, hok jadi ham, hok jadi awal semuanya hamzah aja. Tengok orang panggil awal hakiki ya. Tu habis itu. Eh dah, habis tak balas tu.
Ah, tu dia orang mikir yang mikir weh. Orang mikir yang mikir. Ya benda ni duk kita ajar betul, ngat ajar diri kita lagu tu. Saya ni mula-mula bukan jenis mikir, bukan kata fikir juga. Kita masuk dalam dulu bukan kita tak fikir. Kita dengar, ngajar tulis. Tapi kalau ngaji lagi, ngaji lagi tengah-tengah tu, mulailah nak mikir. Ha, panggil sifat fikir tu je mari. Sebab apa boleh mula kita fikir? Sebab saya tilik kepada hasiah. Tilik kepada syarah. Ia mengiktirak di atas kata emosoneh. Ia datang kritik, iktirak atas kata emosoneh. Berarti, dia mau kira weh. Kalau semata-mata turut kacik pemusana, tak apa bakal turut Zahir. Tapi, wafihi nazarun misalnya. Ada padanya tilik. Syarah kata, pada kacik-kacik pemusana ni, ada tilik ke lagi kerana sikit-sikit. Berarti syarah dia fikir. Syarah fikir. Lepas tu, muhasyi tu, mari fikir atas syarah pula. Kadang-kadang dia kira pula. Kadang-kadang muhasyi sani tu, fikir atau kata Imam Hashim Awan tu pula. Ha, di situ kita timur pihak-pihak memang kata kita mengaji semata-mata ni bukan nak semata-mata nak dobek dak, kena fikir turuk. Tu lagu tu barulah kita akan bina sifat malakah atas diri kita tu. Malakatul ilmi tu. Dengan sebab fikir. Sebab tu kita tidak ada muskil gapo bagi orang hok ngaji nahwu banyak tok akidalah kita dulu-dulu. Bokel sains saya. Tu lama-lama dulu pada kita. Dia masuk dalam dulu pada kita. Tapi kalau tanya kata kita nahwu yang mengaji berapa buah? Allah bila kita rasa malu, banyak dia. Banyak dia puluh-puluh yang ngaji. Puluh-puluh tahun. Lepas tu puluh-puluh. Tapi bila suruh bacanya, timur pun tanya, manggil ikil hati saya. Bagaimana bila kita minta, aku minta dia hurai, dia tak boleh royak. Bukan tak boleh baca pada kata itu. Kalau baca pun, ada setengah yang tak nyata bagi kita. Padahal dia lama pada kita. Jawapannya baru pecah. Tidak lain, tidak bukan. Malaikat ketika ngaji, dia tak fikir. Dia tak fikir. Semata-mata dia dah baik. Ya. Ghaliban. Ay. Fil ghalibi. Ya. Itu dia. Itu. Itu je. Itu anak koci bagi cepat mengaji. Anak koci bagi cepat. Lepas tu bila tak ajar fikir lagu tu, lama-lama bila orang ajar fikir pening. Dia nak kita pening ke malam. Jadi panggil gelmai. Kemai ke geli-geli ke panggil. Jadi perasaan hari tak say. Kerana dia ajar apa sini. Sungerti tu. Masya Allah kana. Wa alamatu ayakuna madihi ala sittati arufin bi ziyadil hamzati wasini wa ta'i fi awwalihi. Habis itu. Wa bina'uhu litta'diyati ghaliban wa qad yakunu laziman. Ada juga misalul mutaaddi nahwu istakhraja zaidun al mala wa misalul laziminahu istahjara at-tinu. Kok tu pula wa qila li talabil fi'li nahu astaghfirullah ha ay atlubul maghfirata minallahi ta'ala
Kalau orang apa mata bina mari sampai sini, ya, ya, ya cepat sikit. Astaghfirullah. Ya wasa laju sikit. Ay atlubul maghfirata minallah. Sebab ya wasa selorong mudah faham dah bagi dia. Kata dia, kalau orang ngapa lah, ni pengalaman ngapa. Kalau orang tak selalu ngapa, dia tak rasa apa. Dan bermula binanya, bina bagi al-babil awan wa isti'na, wa isti'na fiyah. Bina'u tu mubtada, bina'u mudhaf, hudama mudhaf ilai, lita'adiyati lam harfun jad, at-ta'adiyah majrur bagi lam. Ha, muta'alak bagi lam tu mahzub, takdirnya ka'inun, khobar bagi bina'u. Bermula bentukkan bentuk makna baginya. Kita tak ada oyak lagi tu makna bina tu, nanti nak oyak ke belakang-belakang. Bina, makna dia sungguh di segi bahasa Arab tu, apa makna bina dia. Bermula bentuk makna baginya, bagi al-babil awan. Bina eh dianya, kalau orang tanya, hei, istab'ala ni atau istakhraja ni, wak kita buat rupa ni, kita buat rumah rupa ni tu untuk gapo? Dia kata, oh, wak rumah rupa ni untuk sipai padi. Orang panggil rumah padi. Makna dia, kalau wak rumah mesti ni, orang panggil untuk perah ye, orang panggil rumah ye. Go. Kalau ha tu macam-macam ada makna dia dah. Dia buat macam ni, hak maksud ikut ni. Dia bentuk lagu ni, ha, rupa lagu ni. Buat rumah lagu ni, eh super bala. Orang tengok pak reti mana dah. Ha tu. Buat bina macam ni. Ha, sebab tu istakhraja bentuk kelima ni makna apa? Ha tu. Dan bermula bentuk lapak, bentuk makna baginya bagi al-babil awan. Bina adianya litta'diyati kainun ataupun maudhu'un. Bina adianya dihantar akan dia, akan bina'uhu. Dihantar, diletak, diguna oleh ahli lurah. Litta'diyati, dihantar, dibentuk, diguna untuk menunjuk di atas muta'di. Litta'diyati, litdilalati ala ta'diyah. Untuk menunjuk di atas muta'addi. Haa tu. Bila kita buat istaf'ala, nak ubi orang tu reti kata, oh ada maf'ul weh. Haa tu ada maf'ul. Ada maf'ulun bih. Haa gitu. Kerana je muta'addi. Lita'diyati. Tapi lita'diyati tu ghaliban. Ghaliban ay fil ghalibi. Ghaliban tu nasak jadi, jadi apa? Nasak dengan sebab hazah huruf khafat. Mangsubun binat il khafid. Mangsubun binaz'i al khafidi. Dinasak akan dia ghaliban tu dengan sebab dicabut, ditanggal akan huruf khafat. Asalnya fil ghalibi. Lepas tu bila hazah raja, tak boleh tinggal menjeruduk kosong dia. Tak boleh. Kerana al-jaru la ya'malu wa huwa mahzufun. Bermula haraja tu tak beramal ia. Dalam keadaan dia tu dihazah. Kalau dia hazah dah, dia nak kita nak kata ghalibin. Jadi menjeruduk bagi fi yang mahzuf. Tak boleh. Haraja tak beramal. Ha, ketika dihazah. Lalu tu dinasak akan lapar ghaliban. Atta jalan hazah huruf khafat agak panggil maksud binatil khafid. Bila takdir mari asalnya fil ghalibi, bila kita, bila kita takdir fil ghalibi dah, soalan yang kedua pula, fi takluk ke mana? Fil ghalibi fi takluk mana? Jawabnya takluk kepada tempat takluk bagi lam tu. Lam pada at-ta'diyati takluk di mana? Ghaliban takluk situ. Ha, maka lam ni at-ta'diyati takluk mana? Takluk pada maudu'un. Kali gitu, ghaliban tu takluk pada maudu'un juga. Haa, tu orang panggil. Takluk kepada, takluk kepada tempat takluk bagi lam. Bermula binanya itu, maudu'un lita'diyati. Dihantarkan untuk muta'di. Dihantar tu, fil ghalib pada ghalibnya. Fil ghalib. Pada yang kebanyakan. Ghaliban ay fil ghalibi ay fil kathiri.
pada yang banyak. Pada yang banyak. Pada kegunaan yang banyak. Fil isti'malil kathiri. Tu ghaliban makna tu. Ghaliban ay fil ghalibi. Ghalib bimakna kathir. Fil ghalib dengan fil kathir. Mausul bagi kathirnya isti'mal. Fil isti'malil kathiri. Pada gunaan yang banyak. Tu ghalib orang panggil. Ghalibnya. Ya kecek ghalibnya. Ghalibnya. Ghalib. Ghalib tak apa. Jangan ghalib. Dia ghalib. Ayah dia sekejap. Dia tulis ghalib dengan rupa ni. Dalam kitab dia. Dalam taklimun aulad ke. Cara jauh je. Dia ada lapar ghalib. Duk ghalib. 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 Dia tulis lagu ni ke. Kita pergi baca ghalib ke banyak ke. Selera pula. Ayah dia tu dia masa kampung je ghalib. Jangan ghalib. Tu dia dia. Ghaliban pada ghalib. Oh, reti di ghaliban. Kita faham juga kada ada satu ketika juga ia bina lazim. Waqad yakunu laziman dan wa isti'nab. Tu dia. Qad. Masuk pada fi'il mudhari' memberi faedah apa? Taqlin. Taqlin tu pada ghalib pula. Memberi faedah taqlin sedikit. Yakunu fi'il mudhari'. Is fi'il mudhari' daripada kana. Kana yakunu ni dikatakan kana naqisah rafa' isim nasab khabar. Mana isim dia? Domit mustatir taqdir huwa. Tu isim yakun. Laziman khabar bagi yakun. Jumlah tu, jumlah tu takkid pada lafaz ghaliban. Al jumlah tu fi quwwati takkid agai panggil. Takkid pada lafaz ghaliban. Kalau tak ada waqad yakunu pun kita pehedah daripada lafaz ghaliban tu kata kebanyak kenyo mutaaddi. Ada juga kalau itu jarang-jarangnya lazim geti sendiri daripada lafaz ghaliban tu, tapi datang juga nak takrid makna ghaliban tu orang panggil. Waqad yakunu dan kadang kalau terkadang terkadang kadang-kadang kadang kalau tekoh-tekoh bahasa kata pun kata dan tekoh-tekoh. Jadi pada satu ketika yakunu laziman adalah iyo iyo bina uhu tu bina bagi bab yang pertama ni kadang-kadang adalah bina itu laziman bina al-laziman bina yang lazim bina andalan alal luzum bina yang menunjuk di atas luzumnya tetapnya pa'e di atas perbuatan di atas hak di atas hadas itu tidak terlajak gi kepada mafuda tetaknya hadas di atas fa'il tidak terlajak kepada maf'ul. Itu mana lazim lazim asal makna tetap lazim yang tetap asalnya gana boleh panggil lazim kerana perbuatan itu tetap pada diri fa'il saja tidak melampaui kepada maf'ulun bih. Lalu tu fa'il itu dikatakan fa'il lazim bina lazim apa dak tu. Itu habis itu bina bina yang lazim. Nak wayak kata kadang-kadang ada juga lazim tapi banyaknya mutaad mutaaddi. Mutaaddi. Misalul mutaaddi nahwu istakhraja zaidunil mala. Tu jumlah pula misalul mubtada. Misalul mudhaf an mutaaddi mudhaf ilai. Nahwu tu khabar bagi misalu. Jumlah tu isti'nafiyah. Jumlah tu jumlah musta'nafah orang panggil. Mula is mula pula. Bermula misan. Habis itu. Yo yo misan ni datang mari soalan menempati dalil dah dalil bagi dakwa air tu. Karena yo dakwa dah kata bina li ta'diyati ghaliban. Mana dalil? Kata ada juga mulai bagi kepada mutadi maka datang dalil mari winapok kata dakwa dia tu sebenar. Misalun mutaaddi bermula contoh. Misal, misal tu bahasa Arab, bahasa Melayu kita contoh. Bahasa tani kata contoh.
Contoh tu bahasa tani, bahasa tengah panggil contoh. Contoh. Contoh, contoh. Tu wayang. Ha, tu yang misal. Tapi kita kecek misal ya tu. Misal ya tu ambil Arab main kecek Melayu. Ha, tak apa. Pinyak orang kata gitu orang Melayunya. Ha, gitu. Kadang-kadang kena ngaku situ kita ni pinyak orang kata. Pinyak orang demo ya. Kadang-kadang kalau ada hak sendiri, usaha guna hak sendiri. Tapi kalau tak ada, kena pakai hak demo lah. Hak masalahnya, ada hak kita sendiri tapi dia pakai hak demo. Itu masalahnya. Hak tu masalah sah. Hak demo tu demo mana pula? Kalau demo hak molek tak apa. Kalau demo hak ngaruk tu, ha, satu macam pula. Kalau orang Melayu dulu je ambil bahasa Arab mari kecek. Ha, tu tak apa. Tiru hak Arab bahasa Nabi. Ni ambil bahasa Syria kan dia ambil bahasa Syria kecek kata punah ambil bahasa Melayu. Ha, tu saya lebih suka kalau kita terjemah tu terjemah kepada bahasa Melayu tu kerana apa? Kerana nak cari sungguh kata bahasa Melayu kita ada ke tak guna iklimah tu sendiri. Ha, kau semata-mata guna ambil hak demo ya. Ha, tu kena tilik. Misal ni contoh. Ha, contoh. Bermula contoh bagi mutaaddi, bermula misan bagi PM mutaaddi, misan bagi PM mutaaddi yang datang atas ini bab. Misalul fa'lin mutaaddi. Bermula misal bagi PM mutaaddi yang datang dia al anak kata ini, misal mutaaddi al bermula misal bagi PM mutaaddi. PM mutaaddi hok mano yang kita nak misal? PM mutaaddi yang datang atas ini bab. Kena kata misalul fa'lil mutaaddi al mawdu'i lil babil awal. Dia kena kata gitu. Barulah dia khah kepada bab ni. Kalau tak takdir lagu tu kadang-kadang lagi. Ada misal fa'il mutaaddi nah udaraba pun boleh muka fa'il mutaaddi juga. Ada mutaaddi mana mutaaddi yang dihantarkan untuk ini bab kena kata gitu. Bermula misal bagi fa'il mutaaddi yakni al mutaaddi al mawdu'i lil babil awal. PM mutaaddi yang dihantar akan dia untuk bab yang pertama iaitu bab istif'alah. Misal PM mutaaddinya pada dah sekat tu pada dia. Ha, ni sebab orang je kira pula misal lu tu. Wazepo fi'an atau wazepo masala yumasilu mumasalatan. Masdar dia satu lagi masdar je misalun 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 tu satu masdar bagi masalah. Masala yumasilu mumasalatan wa misalan atau demo fa'ala. Bila atau wazir mufa'ala yo kira siapa ke korek siapa ke asal. Letih pula situ. Satu siapa situ pakai sekat-sekat jalan dia. Ha tu. Kadang dia pening pula situ. Dia kata ini misalun. Apa ya. Tu padai dah. Singa-singa tinggi tapak tengah ya dia lah. Singa-singa kena minat siapa ke ke apa dia ke atas. Singa-singa lagi siapa sekerap banyak dia. Misalnya nahu-nahu khabar. Misalnya nahu-nahu qawlika. Bermula misal bagi pek mutadinya ialah umpama perkataan engkau. Yang pentingnya dobek imalek gitu ya. Sapa 10 tahun lagi kita pun boleh baca lagi. Ha rasa lagi tu insya-Allah kalau kita tulis. Kalau kata kita iktimad dia tak ingat tag kita tu dah 3 hari dia lupa dah ataupun seminggu dia lupa dah. Ha dia akan lupa. Tengok matematlab tu duk ingat dah hari-hari tu. Tu kau duk ngaji matematlab. Ingat lagi. Ingat dah tapi lah ni cuba apa? Alhamdulillahilalamin bari boleh gila sekerat tu. Ah tu. Itu menunjuk kata ingat tag kita tu dihancurkan dah.
oleh beberapa sahabat. Kadang-kadang kita berlaku maksiat tengah jalan banyak dah, lupa. Buka tengok dah ada. Berarti tanda tu penting weh. Nak no, ya weh. Ha, nahu istakhraja. Apa istakhraja? Asalnya kharaja ni ke apa? Kharaja ni apa kharaja? Makna apa kharaja? Keluar. Kharaja ni lazim ke mutaaddi? Hading. Lazim atau wazif apa kharaja? Fa'ala yab'ulu. Fa'ala lazim. Ada dalam mata bina rakyat lah ni? Ada dulu. Kharaja Zaidun. Itu rakyat dah dulu dalam Isa dulu. Dia lazim. Asalnya lazim. Tapi bila alih kepada istaf'ala makna lain dah weh. Asal kharaja keluar. Tapi istakhraja. Istakhraja. Mengeluarkan, mengeluarkan, bawa keluar. Istakhraja bahasa itu, bawa keluar. Nam'ok kharaja tu ok, istakhraja di nam'ok. Bahasa Melayu, mengeluar. Bahasa kapung, bawa tubik, bawa keluar. Bahasa Melayu, hok tengah hai tengah, mengeluarkan, keluar, mengeluar. Mengeluar. Tu. Ha, istakhraja. Bawa keluarlah Zaidun oleh Zaid. Jangan royak kata menuntut ti keluar. Sini tak ada kira-kira kepada makna tolak lagi. Mengkeluar, bawa keluar oleh Zaid. Zaid bawa tubik dah. Bawa tubik ke apa? Al-malah. Mapo bagi istakhraja. Bawa keluar oleh Zaid akan hartanya. Al-mala akan harta-hartanya. Al-mala tu orang panggil alif-lam jenis. Alif jenis, jenis harta dia. Bukan kata tilip pada lapar tu. So lah, muperak. Malun, jamak dia amwal. Tapi mal di sini umum dah. Ha, jenis harta dia ikutlah banyak. Waktu dia berlaku dia. Habis dah ni, duk majudi Zahid. Duk judi. Oh Allah, kalah ulang-ulang. Waktu dia berlaku. Siapa keluar dalai? Ya gadak. Ah tu tak boleh maju dini judinya dia ada satu judi masuk siap. Ya pernah, ya pernah, ya tak kira dah. Seluar dalai pun juga ada. Eh tak ada, oh tak ada seluar dalai dah kawan. Tapi golik ke seluar dalai tak gada, ya gada kang elit luar ya. Seluar dalai tu ya pakar kelik. Tu ada siapa tak tu. Eh judi tak boleh wal iyazabilah min zalik. Jangan main. Lebih lagi dalam internet gapo tu judi-judi apa situ jangan sama sekali. Dosa besar satu, yang keduanya akan hilang harta dengan tak ada khabar. Banyak lagi tu. Dalam internet apa semua tu. Judi-judi waktu baik habis harta. Tu. Habis. Jangan fikir nak kaya dengan cara pitah jalan. Jalan. Kita kena kaya melalui adat orang kaya. Kaya rupa adat. Hak tu selamat. Kaya kalau nak kaya, kaya ke jalan adat. Yang kira nak pita jalan. Gi ke jalan hak orang ramai-ramai gi. Istakhraja Zaidun al-mala. Bawa keluarlah oleh Zaid akan hartanya. Al-mala malahu. Harta dia. Itulah. Alah. Bawa tu baik-baik. Tapi tak boleh takdir lagi malahu. Kadang-kadang ya boleh itiman kata harta orang lain. Tak apalah situ tu kita nak diharta ya. Ha, mengeluarkan oleh Zaid akan harta. Waktu baik harta be. Waktu baik mari nak bagi ke orang. Ha tu istakhraja. Waktu dah. Wa misalul lazimi atau pada misal mutaaddi. Bermula misan bagi fi'il lazim. Atau pada misal muta'addi. Bermula contoh tua yang al-fa'lil lazimi. Bermula misan bagi PE yang lazim. Yang dihantarkan bagi ini bab juga. Bagi bab yang pertama juga. Misalul fa'lil lazimi
nahwu, khabar bagi misal tu. Ialah umpama nahwu kaulika. Umpama perkataan bagi engkau, engkau katakan no, istahjaratinu. Asalnya hajara. Hajar-hajat ni apa? Hajarun kalau isim enggak, hajarun tu isim, asal kalau isim enggak batu. Tapi fa'il ada juga hajara. Hajara. Tapi dia tak kecek hajara, dia kecek istahjara. Ada asalnya hajara. Hajara, apa mana hajara? Jadi batu. Jadi batu, telah jadi batu. Maka istahjara pun mana tu? Telah jadi batulah. Istahjara. Telah jadi batulah. At-tinu. Klaipenhin, siapa panggil? Klaipenhin. At-tinu, jadi batu oleh tanah itu. Tanah tu jadi batu juga. Lama-lama-lama kan jadi batu. Tukar jadi batu. Istahjaratinu, telah jadi batu oleh tanah itu. Istahjaratinu dengan mana? Soratinu hajaran. Jadilah tanah itu jadi batu. Tanah tu jadi batu. Tanah boleh jadi batu ke dah tanah? Tanah tak boleh jadi batu. Batu tu batulah, bukan tanah. Ya hakikat masing-masing yang Tuhan buat ni tak boleh tukar hakikat. Semua orang ni nak tukar ilmu boleh tak? Tak boleh tukar. Bila sebut kata insan, hayawanun natik, dia tak tukar dah hakikat dia. Dia tak tukar jadi lembu dah. Kerana orang tu tu akhirnya tu hewan jadi rupa lembu. Pum. Jadi lembu pada rupa ya, tuwe dalam tu orang. Allah tak tukar hakikat. Allah taklah menukarkan rupa. Orang ni Allah taklah buat jadi beruk. Tuwe tu orang. Tengok ah berlaku dulu-dulu dah. Setengah daripadanya puak-puak Yahudi dulu. Allah taklah buat jadi beruk be. Tu jadi buruk, jadi keruh. Tapi boleh makan nasi tu. Tu keruh makan nasi. Kalau tu sining orang panggil tak limpak pak asam makna lagu tu lah, telah jadi batu oleh tanah itu. Kecek ya arak jadi batu, padahal maksudnya jadi keraslah oleh tanah itu supaya dengan batu dah. Kerana ya kira lagu tu. Tu telah jadi beruk lah budak tu. Oh, jadi beruk ke jadi orang? Jadi beruk. Jadi telah jadi tebulah lah budak itu seperti beruk. Yang ikut rupa tu asal makna. Tu kerana hakikat bagi benda tidak boleh tukar. Ni ulama duk bahas ni. Raga je lah ni. Maka batu hak Tuhan buat jadi batu hak sah. Tanah-tanah, batu-batu. Batu takkan jadi tanah, tanah tak jadi batu. Tu lagu tu. Habis itu. Tak apalah. Istahjaratinu tu bahasa tu misal bagi fi'il lazim. Habis kat tu dulu. Waqila li talabil fa'li. Ha ni ada khilaf. Bukan khilaf. Jadi kau do'eh. Pendapat yang do'eh sangat. Tu kok mana pula. Kalau kita kira. Kalau kita kira astaghfirullah. Nampak Allah jadi maf'ul bagi astaghfirullah juga. Nampaklah supaya astaghfirullah ni fa'ilmu tadi. Pakut mana kata talabil fa'li pula. Ha ya dah nampak jadi belahan pula. Ha tu ada beza sikit. Ha tu kena tulis sikit lah. Jadi sampai kita betis kat tu tu. Esok kena tulis sikit. Waqila li talabil fa'li. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada nak tanya tak soalan ke apa tu? Tanyalah. Tanya
Etis ni kalau bahasa Arab panggil mulhid. Mulhid. Atau apa tanah kata Tuhan tu ada jawab dengan dalil wujud. Yo soalan pertama tu sudah maklum dah jawab dengan usuluddin. Kita kata Tuhan itu ada. Tuhan itu ada. Mana ambil dalil wujud itu bahas? Ya tak keadaan Tuhan itu ada. Bila Tuhan itu ada, apa sifat dia lagi? Tuhan yang sedia adanya. Sedia adanya. Kita hurai dengan sifat kidam tu pula. Atas Tuhan tu. Tak kena ayat kata Allah lagi pun tak apa. Ya tak ada Tuhan dulu. Ya tak ada Tuhan dulu. Tuhan tu ada. Sebab kalau tak ada Tuhan, sekian-sekian-sekian dalam ilmu usul tu dah bahas sifat wujud. Maka bila Tuhan tu ada, Tuhan tu lagu mana Tuhan? Bahas tu ambil sifat bagi wujud lagi kidam. Kidam tu datang untuk nak mengkejapkan akan wujud. Wujud zati tak ni tu. Sip sedia. Sebab kalau tak sedia, dia baru. Sebab kita gini. Ha tu. Fikir sifat dulu. Gigi tu baik. Tu baik temu alam kat mana pun. Lepas tu ada sedia, tidak ada permulaan. Kalau ada permulaan supalah kita. Ada dia tak binasa, supa kita ni binasa. Ada dia tak binasa. Kalau binasa supalah kita, tak ada faedah supa orang kita. Bila tak ada binasa, sedia dan tak binasa, tak serupa kita. Mukhalafah tu pun nak menyatakan makna wujud tu juga. Sebab bila kata kidam tu, tak serupa dah dengan kita. Bila kata kekal, tak serupa dah dengan kita. Tapi datang sifat mukhalafah lagi untuk menyatakan tak serupa tiap-tiap segi. Bukan kata di mana-mana sifat saja dah. Kita hurai gisapa qiyamu binafsi wahdah niat. Habis kat tu ya. Bila qiyam, lepas tu ada apa tu yang kita? Hak kata sedia, kekal, bersalah dengan segala benda ni. Ada banyak mana? Kena so yo. Kalau dua, selerok. Kena gini. So, siapa wahdah niat pada dah. Ada dah, kejap dah tu. Tidak kira aku tidak kira tak. Sebab siapa wahda ni? Situ baru kena kata soalan pertama. Soalan pertama. Jawab dengan dalil bagi lima soal. Lima tu. Lepas tu. Di mukhalafah tu menunjuk atas tak boleh tengok. Mana? Ha tu tak percaya di mula kata Tuhan ada, kena bahas di wujud tu kemah. Kalau kita bahas di wujud tu boleh. Kalau kita bahas di wujud tu boleh, yang mengaku kata ada dah. Kalau kita tak boleh bahas di wujud tu, kita tak jaya lagi. Kita tak pang ke panggil. Tak pang. Ha, maka guna dalil tu. Dalil apa lama kita guna tu. Salah satu daripadanya, tarjih bila murajih. Tarjih bila murajih muhalun. Itu guna dalil akal tu ya. Guna dalil tarjih. Biasa ulama guna dalil tarjih bila murajih ya. Untuk isbat keadaan itu. Tu. Demo ni kena guna akal. Kena guna akal we demo. Tak gitu. Demo kena lah dalil tarjih bila murajih. Apa jek-jek dia tak ada jek. Kat mana pula. Jadi tarjah bila murajah orang panggil memberat akan dengan tidak ada perkara yang memberat itu mustahil. Kita banding, ulama banding siap dah.
dengan timbangan neraca, maknanya timbangan penyimbang, penimbang ada dua pihak gitu. Hei, mu tengok aku nak oyak. Ni. Kita kata. Mata kelo ni dia asas sama berat. Cuba tengok kita masuk di kedai mah ya suka mah tu mah kaza. Ya sama berat lagu tu ke. Ya sama berat. Tiba-tiba ia akan berat satu pihak. Bila kita ambil mah mari tak lening, ya berat mari lening. Bila kita ambil mah mari tak lening, ya berat mari lening. Kalau tak tok gapo-gapo, sama berat situlah. Maka kita bila nampak akan mata kelo tak ni berat pada pihak mana-mana, kita tahulah kata ada benda yang tinik atas tu. Boleh jadi ya berat dengan sendiri dengan tidak ada benda yang mentinih. Ya kata, ai ada. Ada. Kelo punoh pun tengok. Kelo punoh ya berat sendiri. Kita jawab kata, "Huh. Punoh tiga apa? Sekru ya longah. Sekru longah tu buat ya berat sendiri. Ai sekru tu dah memberat. Sekru longah tu memberatkan dia. Dan longah tu meringankan dia. Tak mesti kena nanti kena benda. Kalau mekelo hok tak ada punoh pun, dah betul seling gitu ah. Mu dok misang hok punoh pula dah. Aku kira mu ini punoh. Ha, maka sama berat. Maka kita tak terima ke, okay? Adakah kita terima kata akan berat pihak mana-mana dengan tidak ada benda yang memberat? Tidak dah, tak boleh jadi. Ke? Dia nampak dah tu. Kalau gitu, cuba kita kira. Kita dulu ada tak? Tak ada. Kita baru ada ya. Dulu mak kita duk mana? Tak ada lagi. Duk bucu mana kita? Kita baru ada ya. Kita baru ada. Dulu tak ada, baru ada. Itu dalil kata ada kita itu sama aja dengan tak ada. Nak ada pun boleh, tak ada pun boleh, tu kira-kira. Learning je berat ku ada. Learning je. Ada, dulu tak ada. Dulu tak ada, learning ada. Berarti nak ada pun boleh kita dah. Kalau mak kita ni kena kira kau jalan sahabat. Kalau mak tak ada bin, tak ada belaki dengan ayah, ada tak? Ada. Boleh ke tak ada? Tapi yang belaki ayah kita ada kita. Ada pun boleh, tak ada pun boleh kita tu. Ni kira suldin. Bila asalnya ada pun boleh, tak ada pun boleh, tiba-tiba gi berat le ada. Tu. Dulunya berat, sama berat ya, ada pun boleh, tak ada pun boleh. Ada boleh, tak ada pun boleh. Tengok dalil lo ni, ada dulu tak ada. Cik kata, "Nak ada boleh, kita tak ada pun boleh kita ni." Oh, lagu tu dah. Lepas tu tiba-tiba gi berat pihak ada. Boleh jadi ke ada kita nak berat dengan sendiri dengan tidak ada benda yang memberatkan pihak ada tu. Ha, dia kata. Ya nak kita lihat tu. Tu pun pening. Pening di sini. Aduh. Lepas tu, maka ada kita tu asalnya sama dengan tak ada. Bokeh berat tak ada lagi kerana asal. Lepas tu, tiba-tiba pergi berat pihak ada. Berarti kena ada yang mentinih dan memberatkan pihak ada tu. Yang juru buat we ada tu, dia kena ada. Nak berada dengan sendiri. Itu jadi hasil lah orang panggil. Kalau ada dengan sendiri tu, kembali kepada rupa saat ni. Berat dengan sendiri, tidak ada benda yang memberat. Mustahil, tak boleh jadi. Kalau gitu, dia kata, bila ada yang memberatkan, "Hobah, siapa kau atau benda apa hok buat we berat lek ada tu?" Bahas itu dulu. Berarti tisdi big bang tu pening. Tisdi big bang tu karuk saja. Dia kata big bang ni lah dulunya. Allahumma salli ala Muhammad. Walhamdulillah. Big bang ni atau lalai awaka tu tak ada manusia pun sore habuk lagi. Dalai awaka.
dale awakkan. Lepas tu bila but bita tu bita ni duk kono. Lepas tu je pelago. Bom. Kedekan. Rebut krang yin yai. Big bang. Bila bong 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 dia pecah. Puh. Tu tengok yang ngaruk. Ngaruk tu sedih ni. Pecah bong. Bila bong pecah tu. Hok ni pecah eh. Hok ni pecah eh. Bila pecah tu be. Hok pecah tu. Hasil lah. Benda hidup hok sel mula-mula. Tengok ni mula-mula tu ngaruk dah. Ket sel. Sel rek nai lok ken mah. Sel. Rek. Rek rem. Neng sel. Lepas tu sel tu. Pecah. Jadi dua sel. Jadi bengin. Tengok, tengok, tengok. Dia nak lari daripada tu. Hei akan nampak ngaruk lagu tu. Tisadi Big Bang kalau kita tanya. Hei. Sebenarnya kena soal dulu lagi dah. Nu, bitah tu mari mana? Belum nak pecah tu eh. Cakawan, kawan cetek tu. Cakawan macam naik. Mengkira situ dulu. Ia tak akan lepas daripada yang memberatkan dan mengadakan. Tengok manusia. Nak lari daripada tu eh. Mari daripada beruk. Apa beruk mari mana? Mari daripada... Mari daripada sel yang pertama. Sel pertama mari mana? Mari daripada Big Bang. La ilaha illallah. Pak Big Bang tu mari mana pula? Ia tak akan lepas daripada berjumpa dengan Tuhan yang Qadim. Berarti hendak mengaji dalam sekolah, dalam mahawit, dalam apa tu, sebata-mata tisedi untuk nak lock semong apa ni? Lock semong tu ing. Tat je, tat, tat, tat. Tak sah. Sehingga orang putih sendiri, dia tu tu mengaku kata Tuhan ada. Ya Kristian. Ya Kris. Kris ni tak beriman dengan Tuhan ke? Beriman dengan Tuhan juga. Walaupunnya syirik pun. Walaupun dia kata Allah Ta'ala tu Tuhan. Bapak Siti Maryam tu anak. Siti Maryam tu isteri. Si Nabi Isa tu anak. Sekalipun dalam keadaan tu cari jalan juga. Nak tolak kata Tuhan tak ada. Orang panggil tu sedih nak lock semong. Lock semong pay wan-wan. Mari daripada beruk. Tengok-tengok kita pergi mo'ong. Ngan wit, beruk eh. Ngan dah tak beruk. Beruk lah. Kau besar, kau besar, kau besar, kau besar. Jadi orang. Tu karut semua. Karut semua. Tapi tak ada jalan dah nak royak kata. Mari mana manusia ni. Mereka cari jalan-jalan royak-royak. Tipu budak, tipu budak, tipu budak. Orang yang tipu sendiri pun duk wawih. Eh, mari ni beruk ke tak? Kau ni beruk kan tau, kau ni. Kau ni beruk kan tau. Eh, dia sendiri pun syok pada keadaan beruk dia sendiri. Kau ni beruk kan tau. Eh, siaplah. Kalau manusia mari daripada beruk, beruk tu mari daripada apa? Mari daripada ayah. Pahaya tu mari daripada apa? Mari daripada kucing. Pak kucing mari daripada apa? Hakikat lain-lain. Al-insan hayawanun nate. Boleh kecek dulu lagi dah. Dia mula-mula buat lagi tu. Dia boleh buat kecek dah. Berat tak boleh kecek dulu lagi dah. Ada ke tak saipan mana-mana. Link ni lok ni saipan naik-naik bang. Tiput naik bang. Nik-nik naik-naik. Ada berat sehari. Saya ni. Korila. Boleh kecek juga. Panak. Arat. Tak suka kita. Tapi ada juga memeh. Ada ke tak? Tak ada juga. Aku pening sungguh. Buat ni ni. Sahabat tu kalau kita tak mengaji agama. Mari pecah molek ni dah. Kau tak tertipu dengan tisedi. Ngaruk-ngaruk tu. Big Bang tu. Ada mana guna sekali. Ya. Tisedi Big Bang. Tu ngaruk semua. Kali tu ada yang memberatkan. Bila ada yang memberat. Cari tengok. Yang memberat tu siapa? Apa benda tu? Tak, ya reti dah. Reti dah kata ada yang. Ada yang. Ada yang mentini. Reti situ dah sah. Tapi sifat lagu mana dia ni? Bahagi lagi. Ia kena sedia. Kalau dia ada, dia permulaan ada juga. Berarti ia kena ada yang mentini dia pula. Biar ada. Cuma kita ni ada. Ada permulaan bagi ada. Berarti ada yang tini kita. Biar ada. Gitulah.
Kalau Tuhan tak itu, hak saat ni tu, dia saat ni tu, kalau ada permulaan bagi ada juga, berarti semua kita ya kena, ya kena ada berhajat kepada yang ini wak we ada pula. Berarti tak leh ada. Dia kena ada bersifat dengan kidam. Saat ini dia kena mesti tidak ada permulaan bagi adanya. So dua. Lepas tu ada dia tu siapa bila? Kalau binasa, ternapi juga kidam saat ni. Ha tu kek dah tu siap dah. Wa kullu ma jazaa alaihi adamu alaihi qat ajastahil kidamu. Kek dah ulama kira dah. Bahagi bahagi siapa kekal. Eh, lepas tu dia tu muka pasal mana, rupa pasal mana. Eh, kalau ada muka juga, mana kita kalau bergerak, supa kita. Kalau dia, supa kita. Kalau naik atas turun bawah, supa kita. Berarti dia tak supa dengan makhluk ni singgi mana-mana pun. Tu baik je. So, siapa dia wahdaniyat? Satu dia tu. Papia dia tu, ha, duk cari temu. Masuk dalam wak, nampak banyak. Masuk dalam model gereja ha nampak tiga ha nak eh. Hak tu tak Hindu lagi, Hindu pala beribu. Hindu. Lemu pun jadi Tuhan. Jadi ngarup belaka tu. Apa nama? Prasiwa, Panarai, Praisuan, Praisuan, Pusang, Prasiwa, Puraksa, Panarai, Putamlai. Oh dia kata pakar-pakar kerja. Ha, hak tu dibatalkan pegangan tu dengan sifat wahdaniyat. Dalil wahdaniyat, dalil tamannu ada siap ada untuk nak batalkan benda tu. Maka timbullah pertanyaan, siapa ke orang itu cari-cari-cari? Maka akal manusia boleh fikir kepada tu ya. Kau tak ada yang menjadi ya. Tapi yang menjadi itu siapa yang bernama dia? Hak tu tak boleh fikir dengan sendiri dah. Nabi mari royak. Masuk masjid mengguna Nabi Muhammad waya kata dia tu nama Allah tu yang buat tu. Buka Quran tengok Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah nama dia. Dua soalan. Dua soalan. Soalan pertama boleh jawab dengan dalil. Soalan yang kedua tak dijawab. Malaikat kena terima dan dengar pada Nabi Goya. Gana kena caya kata apa? Tu dah. Gana kena caya kata Tuhan kita Allah. Hai, bukan Tuhan kita Allah, Tuhan kita Ar-Rahman. Hai, bukan kita Ar-Rahman, Tuhan kita Ar-Rahim. Tu. Habis itu. Ya tak lepas daripada tu juga kena guna akal. Ni kau buat ni kena pakai akal lagu ni. Patut saya pakai akal nak pakai dalil ayat Quran semata. Bo, nak seru dia masuk Islamnya. Quran ada, Quran ada. Tak boleh pakai akal mu ni. Nabi tak ada hajar pakai akal. Empat main, main lagi. Tu dia. Bukan mereka hok wahbis di hok menetes sangat kata kalau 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 gini. Bila mereka berjawab balah dengan puak ni, mereka guna akal juga. Tak lepas pada mung kena guna akal juga balang dengan demo. Pak mung dok kata ilmu kalam ni pula dah. Mung tu kalam dah tu. Mung tu kalam sebenarnya. Mung ni al-kalamu ni. Ah tu lewat tu dah. Aku lapar. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita tak baca doa lagi dah. Baca lagi doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la ya wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa illa yustajab. Wa nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah. Ya rabbana atarafna wa annana asrafna 'ala ladha asrafna wa sur lana al-awrati wa amini al-rawati
waghfir li walidina wa mawludina وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع يا ربي اسمع فالأقوى تدمنا على باكتساب منا بالمصطفى رسولنا ظريف للسلم صلى وسلم ربي عليه عند حبي وآله وصحبي على دفش السلم والحمد للإله في البدء والتناهي ayuhan walad tu kita nak baca matilah.